Okay. Vegetable. Friendship. Vegetable. Fridge. Vegetable. Freshie. Vegetable. Freshman. Vegetable. Buka mulut, buka. Vegetable. Fishball. Vegetable. Oh my god. Vegetable. Flashlight. Vegetable. Is it F? No. No. Vegetable. Shit. Vegetable. Tukar, tukar next. Okay. What's the word actually? Vegetable. I like for what? Okay, next. Dengar. Tak dengar. Sayur. One word eh? Sayur. Sayur. Ha. Tuti. Tuti or cutix? Cutix. Tuti. Tuti. Kentut. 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 Buka yang mulut. Kentut. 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 Tuti. Kentut. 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 Toli. Kentut. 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 You. Ya Allah. Kentut. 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 Tuala. Tuala. Kentut. Kentut. Tui. Kentut. Ui. Kentut. Kentut. Hah? Kentut. One more. Tweet. Kentut. Ken. Sekali. Tak boleh. Masa you dengar. Totot. Kentut. Ah. Tak payah tan. Okay. On try. Kuat ke? Okay. Nak your turn. Kita ni. Hey. Tak apa. I love to wake up next to you. Tak dapat satu dulu. Tiffany. Tiffany. Huang. Huang. Apa eh? Tai. Tai. Two words. Two words. Okay. Tai. Tai. Basah. Banyak. Basah. Banyak. Basah. Manje. Basah. Basah. Tai basah. Okay. Apa? Tukar word eh? Tukar word, tukar word. Ketiak. Ketiak kambing. Hata. Apa? Ketiak. Hata apa? Three words. Melampau. One sentence. One sentence. Okay. Ketiak. Eh? Ketiak kambing bulu. Ha? Ketiak. Saya. Ketiak. You. Ketiak. Ha? Kau jawab je lah. Kau ha-ha ketiak. Kentang. Ketiak. Tak dengar. Yelah tau lah kau tak dengar. Kau jawab je ketiak. Ha? Ke? Ken, kentut, kental, kentang, ketiak, ketiak, kentang, ken, ketiak, ketiak, kambing, ah, siapa? Tak ada, because the song berhenti. Okay, continue. Kambing. Kam kambing
Ketiak kam. Kam siapa? Kambing lah habiskan je. Kambing. Oh, kambing. Ketiak kambing. Kambing dah ketiak ke? Ada yang gini berbulu. Ketiak kambing berbulu. Ketiak kau yang berbulu. Aku yang apa kentang, kentang, kentang. Pai katan. Sekarang tak dengar. Tahu lah kau tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Tak dengar. Siapa yang bagi dia? Okay guys, go first. Yo, tiga, tiga. Tiga. Tiga buat eh. Far suka kentut. Far itu T. Far. Far. Far Zura. Yalah. Zura satu, Far je tau. Far. Far Hana. Dia cakap Far je, tak ada Far. Price. Far suka kentut. Far. Far suka tuti. Suka. Suka kentut. Telur. Ma, betul lah, kau kentut memang bau telur, betul. Kentut. Kentut. Apa kau dekat sangat eh? Sikit. Kentut. Eh, nampak tak kat kamera? Nampak, nampak. Kentut. Far suka kentut. Suka toilet. Kentut. Kentut. Ha. Toilet. Okay. Tak dengar apa-apa kan? Macam you just Lisa. No.